ni? Kalau saya terhuduk awak dengan parang ni macam mana? Terkejut tak nak? Alah, itu pun nak terkejut. Bukannya Kia buat apa pun. Kia nak urut bawa abang tu aja. Abang kan penat. Agak-agaklah kalau nak urut depan anak menantu. Tak malu ke? Eh, nak urut bau je. Saya tak suka lah. Tak suka tahu tak? Dulu boleh aja. Sekarang aja tak boleh. Gila.